Okay, hai, assalamualaikum. Saya ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua peminat-peminat The Red Warriors dan juga peminat The Red Warrior TV. Jangan lupa selalu tengok dan tonton liputan-liputan bola sepak bersama kami di The Red Warrior TV dekat YouTube. Okay, selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Pantin, daripada saya Mia Ibrahim, khas daripada KTC Kota Baru Kelantan. Assalamualaikum.